3. Yeay, saya menang. Saya menang. Oke, ini last tau. Lepas itu kita main game lain. Tapi bosan. Ah, bosan game nih. Game ini bosan ya? Sekejap nih last. Lepas itu kita masuk game lain. 5. 3 tambah 2, 5. Oke, kita nak pertama. Kita menang pertama nih. Nak kalah. Tiga. Inilah kita masuk game lain ya, lepas ni. Lapan. Yeay, kita pun menang pertama. Hari kalah. Mira, welcome. 6. Main game rumah? Ya, game rumah itu apa? Bro Kevin? Bro Kevin itu 7 bagi 7 10 10 Alah, Haikal 1 Haikal 1 8. Oh, itu Bro Kevin itu. Haa, dengan anak gila. Ayah betul lah. Oh, yang itu melukis itu ke? Kalau tidak, Bro Kevin. Bro Kevin, kak kita kan ada 2 game semalam. 16. Oh, 10. Naikkan kali. Haikal masuk balik ya? Wah, Haikal jawab kat bawah. 80. Enam kali lima, 30 ke? Oh iya, itu main game berkaitan itu. Gua ada Haikal tu, sembilan. Ya betul tu, berkaitan itu. Selas. Tiga. Tujuh kali tujuh berapa? Yeay, menang! Dua puluh bagi empat. Berapa? Nah, semua kali saya menang! Yes! Satu. Okay, saya nanti. Okay, jangan rawat ya, belum mochi. Nanti saya exit boleh. Nanti nak cari apa? Dua. Takut lupa. Nama awak siapa nanti? Nanti kita nak cari. Awak cari dulu mochi 05. Nanti saya tinggal exit. Dua. Okay, awak cari mochi 05. Nanti saya exit. Menang. 10 kali 2, 20.
udah ingatkan tambah. Okay, Zara, nanti saya cek. Berapa ni? 50. Dibahagi dengan 3. Oh, pandai.